Itu question. Cikgu Zanila buat ke tak buat? Tak buat. Cakap kuat. Buat ke tak buat? nak cikgu marah. Dia tu. Dia apa? Yang budak lain dia Dia marah. Okey tapi... Cikgu marah sampai... Ambil tangan ni buat jadi. Tunjuk kepada Lisa. yeah, online tak ada. Gila <laughs> Lisa. Walaupun setiap hari dilaporkan adanya gejala negatif, amang seksual, buli. Tetapi itulah yang perlu kita laksanakan. Ina, Lisa. Kalau semuanya kita simpan di bawah kapet. Kita seolah-olah semuanya keadaan baik. Tetapi hakikatnya kita tahu ianya ada Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Syahabudin Terima kasih banyak kerana menonton Sahabat-sahabat Isu buli kembali diangkat oleh Dr. Mama Asri Zanul Abidin Apatah lagi dekat uh, mahkamah Sekarang ni masih lagi sedang berbahas Sedang berbicara berkaitan tentang isu Zara Khairina Yang kita tahu bahawa isu paling penting Dekat dalam kes berkenaan adalah Isu unsur-unsur buli Yang memang terang dan jelas wujud Di dalam kes berkenaan Apa-apa hal pun punca kematian Kita tak tahu lagi. Kita tunggu mahkamah berikan putusan. Cuma daripada sudut buli itu kita tak dapat nafikan ia berlaku walaupun di sekolah agama. Hari ini sahabat-sahabat Dr. Muhammad Aziz Zainal Abidin Mufti Negeri Perlis keluarkan satu kenyataan yang menarik untuk kita bincang dan bahaskan bersama. Dr. Mazhar sebut, manusia mematuhi peraturan yang baik atas beberapa alasan, kesolehan yang ada dalam dirinya atau ada kepentingannya berkaitan hal tersebut. Atau kegerunan terhadap hukuman yang menanti jika dia melanggarnya. Jika kesolehan tiada dalam diri manusia, hukuman mesti berfungsi untuk menjadikan manusia mematuhi peraturan yang baik. Sekolah yang mengharamkan rotan dalam segala keadaan akan gagal mengelakkan kenakalan yang melampau yang mungkin ada dalam diri murid tertentu. Sama ada awak baik atau awak dibaiki, jika kata-kata sudah tiada berguna, hukuman mesti berbicara. Sahabat-sahabat, kenyataan beliau ini dikongsikan oleh ramai orang juga, yang mana rata-rata berbicara tentang isu rotan murid di sekolah. Yang kita tahu sebenarnya hukuman rotan untuk murid di sekolah khususnya sekolah uh, di bawah KPM masih lagi diamalkan, masih lagi ada, masih lagi wujud. Bahkan peraturan-peraturan yang mengikat untuk hukuman berkenaan telah wujud di dalam uh, pelbagai etika dan juga modul-modul yang telah diberikan panduan-panduan yang telah diberikan. Cuma ramai yang tak tahu bahawa hanya guru besar sahaja yang dibenarkan untuk merotan dan rotan oleh guru besar besar itu tidak boleh keluar daripada bilik berkenaan. Dia tak boleh rotan depan orang ramai. Dia tak boleh rotan sesuka hati. Demikian juga guru besar kalau dia tak nak rotan sendiri dia boleh turunkan uh, dia punya kuasa itu kepada mana-mana guru. Pun begitu tetap mesti dilakukan di tempat yang tertutup. Pasal apa sahabat-sahabat benda ni berlaku? Disebabkan isu buli yang kita sebut, isu rotan sebagai satu hukuman, kenapa dia tidak dimansuhkan kerana ada keperluan mungkin ada beberapa hukuman yang boleh uh, di peringkat awal dengan maksud kita berikan satu kegurunan kepada dia dengan tindakan merotan, maka ia patut dilaksanakan. Dan ia masih dilaksanakan pada hari ini walaupun di sekolah-sekolah kerajaan mungkin agak kurang kita mendengar kes-kes guru merotan anak murid ataupun guru besar merotan pelajar. Penyelesaian isu buli di sekolah sebagai contoh yang kita duduk bincang hari ini yang kita kata ia adalah kenakalan yang melampau dan mungkin kita kata tolak pelajar, ambil duit dia, peras ugut, berikan ugutan pukul, hukutan yang berbahaya kepada dia, mengambil hak budak berkenaan pensel, pen, harta orang itu, beg koyakkan beg dan sebagainya, benda seperti ini berlaku kepada pelajar dan boleh diperbaiki dengan nasihat ataupun mungkin di peringkat sekolah boleh sampai ke tahap uh, rotan dilaksanakan. Tetapi hakikat yang berlaku sahabat-sahabat, ada daripada pihak sekolah sendiri, membiarkan kes-kes buli, kes-kes curi, itu berlaku di tempat mereka, tanpa tindakan yang sepatutnya dan juga sewajarnya. Kalau kita kata tentang patut dan wajar, bermaksud dia mesti mengikuti proses-proses yang dikehendaki tetapi banyak juga kes. Tetapi hari ini kita dengar kenyataan daripada DKP Pendidikan yang menyatakan bahawa banyak banyak kes kes buli gangguan seksual dan sebagainya ini disimpan di bawah kapek kita dengar kenyataan daripada orang yang penting yang berada di dalam uh, urusan pendidikan uh, rakyat Malaysia Datuk Seri saya dah memberikan peringatan semua gejala negatif ini perlu dilaporkan walaupun setiap hari dilaporkan adanya gejala negatif amang seksual buli tetapi itulah yang perlu kita laksanakan Supaya semua gejala negatif ini mendapat perhatian kepada semua pihak. Dan dengan perhatian inilah kita meraih. Untuk kita duduk bersama, kita menyusun strategi, kita menyusun inisiatif, kita menyusun kerjasama. Kita sama-sama memikul tanggungjawab untuk membetulkan keadaan. Ini perlu kita laksanakan. Kalau semuanya kita simpan di bawah kapet, kita seolah-olah semuanya keadaan baik. Tetapi hakikatnya kita tahu ianya ada dan berlaku ia adalah umpama duri dalam daging umpama bom atom yang tunggu masa saja untuk meletak sebab itu apa yang berlaku ini hari-hari selang dua hari selang sehari dilaporkan kejadian-kejadian negatif ini satu sudut memang saya sedih satu satu sudut memang saya sedih Tiga bulan saya jadi KPI ini saya mengutip banyak data tentang gejala negatif yang berlaku tetapi dalam satu sudut saya gembira semua perkara yang tersimpan Semua perkara yang tersimpan baik di bawah kapet ini keluar Dan sehingga menarik perhatian banyak ram, banyak pihak Dan daripada perhatian itulah Kita mulai sedar bahawa kita perlu ada inisiatif baru Untuk kita bangunkan Untuk kita didik Untuk kita bimbing generasi muda Sebab itu di pengkat sekolah saya minta pengetua dan guru besar Lebih energetik dan strategik dalam mengurus dalam waktu yang terdekat ini, saya minta pengarah pendidikan negeri, pegawai pendidikan daerah dan semua pengetua dan guru besar berikan perhatian terhadap bagaimana strategi yang terbaik untuk mengatasi isu-isu negatif ini. Dan terus itu kenyataan daripada KP Pendidikan sendiri. Orang yang besar di dalam uh, urusan pendidikan negara Malaysia. Dan dia kata dalam jelas di situ bahawa guru besar, pengetua-pengetua kena ambil tindakan, perhatikan sungguh-sungguh isu seperti ini. Kita akan rasa begitu kecewa jika ada pengetua ataupun guru besar yang tidak ambil perkara ini dengan serius. Bahkan buat sambil lewa. Eh, tak apalah. Buli sikit-sikit saja. Alah, tak apalah. Dia pukul sikit-sikit saja. Alah, tak apalah dia curi duit orang sikan banyak mana RM1 RM2 saja ini adalah semua perkara-perkara bahaya yang tak patut ada dekat sekolah dan pihak pentadbiran sepatutnya ambil tindakan jangan takut ambil tindakan kerana tindakan itu telah pun diberikan oleh panduannya diberikan oleh pihak Kementerian Pendidikan jalankanlah ikut macam tu saja jangan biarkan budak yang bermasalah budak yang buat salah dibiarkan uh, begitu saja dan orang yang buat aduan pula dia pula yang kena. Orang yang buat aduan pula salah. Budak-budak sampai takut nak nak buat aduan kepada guru bila dia kena buli ke ataupun pembulian berlaku kepada diri dia. Bahkan ada guru-guru yang bertindak memalukan pelajar apabila pelajar itu membuat aduan terhadap guru kerana tidak mengambil tindakan ataupun ataupun asyik sangat buat aduan kepada pihak sekolah. Mak bapak yang buat aduan kepada pihak sekolah, anak-anaknya dekat sekolah nanti akan ditortur, akan dihina, akan di rendahkan, dimalukan di hadapan orang ramai. Ada kes sampai guru panggil pelajar disebabkan pelajar itu mak bapak dia buat aduan sehingga menyebabkan guru berkenaan hina pelajar berkenaan di hadapan murid-murid yang lain. Ini adalah satu perkara tak bertanggungjawab. Kita tengok apa yang berlaku. Dan ini bukan retorik sahaja. Ia memang benar-benar berlaku. Bully kalau kita kata kepada student jangan kita abaikan. Ia juga berlaku kepada guru. Kalau murid kita kata kita kena pukul, kita kena Rotan dia Bagaimana dengan guru Adakah kita kena rotan juga Guru besar boleh tak Rotan guru-guru seperti ini Kita tengok apa yang berlaku Pada tahun ini Lebih kurang 5 bulan lepas Cikgu Zanira Buat ke tak buat Tak buat Cakap buat Buat ke tak buat Cakap buat Buat, buat. buat. Nak, Cikgu marah Dia tu Dia tak buat No, budak lain dia dia marah. Okey, tapi cikgu marah sampai ambil tanya ni buat jadi. Tunji kepada Lisa. Ya, yeah, online tak ada pun. Gila, Lisa. Tu Lisa tanya. Dah, cikgu buat. Suka marah-marah. Lisa tak suka BX. Dulu saya suka. Apa nama dia? Tak tahulah cikgu apa Cikgu Zanina buat ke tak buat? Tak. tak buat Cakap buat Buat ke tak buat? Tak Cakap buat Buat, buat ke tak buat? Tak ha, Lepas ni jangan buat lagi Tuduh cikgu macam-macam tau Cikgu nak dengar dah Awak tanah sekolah Awak cakap kat emak awak Okey tapi jangan tuduh cikgu buat itu, buat ini pada awak. Itu bagi awak tak datang sekolah salah yeah. dah. Tapi kalau saya tak sekolah banyak hari saya dan tak boleh sekolah dah. Yelah, Mata memang lah. tu tuduh cikgu macam-macam. Hati -macam. mak awak serang cikgu. Ha. Dia nak mak kamu serang cikgu dia kat sini ke? Padahal kawan satu kelas semua kita tak ada. Ha. So maksud... cuba anda bayangkan kalau kes berkenaan berlaku kepada anak anda sendiri apabila anak anda datang ke rumah balik ke rumah menangis datang jumpa kepada mak dan ayah dia yang dia rasa itu adalah zon yang selamat bagi dia dia mengadu yang ada sesuatu yang berlaku di sekolah yang diakibatkan oleh guru dia tetapi akhirnya bila mak itu pergi buat aduan dekat sekolah tanya apa yang berlaku dan sebagainya tiba-tiba guru ini bertindak panggil kawan-kawan cikgu dia sampai lima orang kepung budak ni dekat depan tempat awam aibkan budak ni dekat depan tempat awam dekat tempat yang budak-budak lain boleh tengok apa yang berlaku dengan suara cikgu yang sangat menghentak diri begitu bagaimana apa yang kita perlu fikir dekat sini ada orang kata oh dulu dulu masalah-masalah buli ni apa sebagainya tak berlaku disebabkan cikgu-cikgu dulu senang rotan saja kan kesalahan tu jadi dapat mendidik masyarakat tapi bayangkan guru-guru yang buat tadi mereka itu berada pada zaman dulu Yang mana zaman yang guru-guru selalu pakai rotan apabila mendidik Jika hasil perbuatan dilihat daripada hasil guru yang ada pada hari ini Maka kita akan tahu bahawa rotan itu tidak relevan Kerana guru tadi yang bercakap seperti itu Yang mengeluarkan ucapan yang cukup kurang hajar Memalukan student tidak beretika padahal dia seorang guru Dia tu dulu duduk zaman rotan Jadi isu dia bukan isu rotan saja sebenarnya Tetapi bagaimana seseorang itu memahami erti pendidikan jika guru sendiri tidak memahami erti pendidikan, jangan disalahkan wotan tidak dilaksanakan ataupun murid yang memberikan aduan. Kes yang kita tengok tadi telah diambil perhatian oleh pihak Kementerian Pendidikan dan sekarang sudah 5 bulan, saya tidak pasti apa update untuk kes berkenaan adakah ia terus disimpan di dalam kapet ataupun ada tindakan susulan telah uh, diberikan ataupun dikenakan kepada guru yang terlibat. Bukan satu orang guru lima orang guru, kepung, tuden, toco budak tu, suaranya kuat dan memang sifatnya memalukan. Dan sahabat-sahabat kena tahu, ia bukan hanya berlaku di satu tempat sahaja dan boleh jadi berlaku di sekolah anak anda juga. Terima kasih banyak kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.